تسلك برضه. ايش كده؟ هاي Are you taking any medicine? Clean ears. Clean ears. Clean ears. Dirty guy ears, oh. Ew. Huh? Look, ah. Ew. Could be a third wife. Oi, no. Ay. Macam pun dah. Toyok. Toyok. Pun. Anak dengar. Toyok. Pun. Bye bye. Kiss, Masahuya! Kiss, Buko! Kakak. Bang. Mau enggak?